Nabi ni sifat Tuhan bagi kat dia tu maksum. Maksum ni ni tak salah. Ada cerita walaupun Nabi tersilap dalam membuat keputusan dalam peristiwa Perang Badar, Nabi ikut pendapat Abu Bakar ambil fidyah. Sedangkan pandangan Saidina Umar yang kata kita bunuh belaka tawanan-tawanan perang pok-pok musyrikin ni, Nabi tak ikut nak tu, Nabi ikut pendapat Abu Bakar, turun ayat Al-Quran menegur Nabi. Itu bukan kesalahan. Itu adalah merupakan, kita kata, ijtihad Nabi yang Nabi nak ajak kepada kita. Dan Allah perbetulkan. Nak tunjuk kata Nabi ni dia manusia juga macam kita. Kan? Almost Allah Subhanahu Wa Taala bimbing dia, jaga dia daripada melakukan dosa. Nabi tak buat dosa dan kesilapan Nabi itu bukan melibatkan dosa. Tak ada implikasi apa. Macam orang berijtihad lah yang kita duk mengaji ni. Mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali, ada empat mazhab dalam satu isu. Hak mana satu betul eh? Semua dapat pahala. Semua yang berijtihad tu dapat pahala. Yang betulnya hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu. Kalau katalah yang betul tu kena pada mazhab kita, mazhab Syafi'i, maka ulama mazhab Syafi'i kita dapat dua pahala. Satu, pahala berijtihad memberikan fatwa. Macam Kedah baru ni, hari ni kita rilis irsyadul fatwa kaitan dengan hukum servis penghantaran makanan atas talian yang bercampur antara yang halal dan juga yang tak halal. Kan? Dan bukan kita menyampaikan hukum itu, tuan-tuan dan puan-puan, bukan semata-mata kita melihat kepada hukum itu haram, boleh, tak boleh. Bukan itu. Nak kena tengok dia punya senario dia, tuan-tuan. Dalam keadaan kita di Malaysia macam mana, realiti masyarakat kita macam mana. Kan kita duduk di Mekah, kan kita duduk di Saudi yang 99% Islam lah kah? Ni bercampur. Kan? Yang Islamnya 64% pun, bila kata kita tengok pengendali food service ni, hak online ni, setakat yang saya dah observe tengok ada 6 seperti Food Panda, Grab Food, Bungkus Eat, Go Eat, nama-nama tu. Hak kita duk nampak kot jalan tu, hak panda warna pink dengan hak hijau, dua-dua tu company bukan Islam punya. Dan juga dia international, tuan-tuan. Dia menyediakan servis dia ialah servis duit. Dia tak ada mazhab, dia tak ada agama. Food Panda ni dia tak ada agama, kan? Dia menyediakan servis dan manusia makan. Celah-celah tu, hak ni order, hak ni order, hak ni. Dan ada rider. Tuan-tuan tahu tak, dalam tempoh PKP ni, tuan-tuan, permohonan untuk jadi rider ni meningkat 30% pada awal PKP dulu. Apabila ramai yang terlibat dengan sektor pelancongan, penerbangan, airline yang diberikan cuti dan diberhentikan sementara, tuan-tuan. Tuan-tuan tak apa, tuan-tuan pencin dah. Pencin menteri, pencin exco, kan? Pencin macam-macam lah. Tapi ni adik-adik kita, kawan-kawan kita, yalah, hari ni hari depa. Kita beruntung. Bukanlah nak kata kita beruntung. Kita ni macam saya lah, kata kerja kerajaan. Kerajaan mana tak kira lah. Tebuk atap ke apa ke, yang penting kerajaan, kan? Tak kira lah. Jadi bila kata kita duduk dengan kerajaan ni, gaji tak banyak, tuan-tuan. Tapi bila kata my time PKP macam ni ni, oh, kita rasa nikmat. Nikmat bekerja walaupun gaji sikit. Orang lain, ya, pada waktu itu mungkin mereka nikmat, bersyukur kerana gaji banyak, kan? Jadi musibatu qaumin inda qaumin fawaidu. Musibah yang kena kat kita mungkin pada orang lain jadi benefit. Musibah pada orang lain mungkin jadi benefit kepada kita, tuan-tuan. Jadi dalam membuat keputusan tu, kita tengok semua. Realiti yang berlaku ialah kita tak boleh elak daripada perniagaan yang solid halal dan juga solid yang haram. Dia mesti bercampur-campur.
Sebab apa tuan-tuan? Itu adalah realiti kita di Malaysia kerana dasar ekonomi kita ialah ekonomi terbuka, bebas. Siapa pun boleh main berniaga apa-apa. Kan? Almost syarikat yang memiliki pensijilan halal, hak proper ni, itu 80% lebih non-Muslim. Orang bukan Islam. Jadi, maka sebab itu, tuan-tuan boleh baca lah keputusan tersebut. Kan? Kita tak kata haram sepenuhnya. Tengok kepada condition, tengok pada keadaan sebab harta bercampur. Kalau kita tahu yang bercampur tu sikit, Cina sebagai contoh, dia order nasi goreng dari kedai Cina, kan? Ikutlah dalam tu ada lard oil, lard minyak yang daripada tu buat nasi goreng Cina, tuan-tuan. Dia order nasi goreng Cina, ada hak tu daging-daging dia, kemudian TOS limau, kan? Kawan kita hak jadi rider pi hantar. Dia bukan hantar babi, tuan-tuan. Dia hantar nasi goreng Cina yang ingredient dia tu berapa persen saja yang tak halal. Takkan kita nak kata haram. Kan? Takkan kita nak kata haram. Tapi kita juga tak boleh kata halal. Nak kata oh boleh. Hati-hati tuan-tuan. Takut sat lagi orang ni bila sama-sama kata boleh, dia akan terlajak. Jadi sebab tu kena ada guideline. Kalau kita kata tak boleh, kita kena buat syarikat kita sendiri lah. Kan? Kena buat syarikat kita sendiri. Siapa nak buat? Terserah kat Datuk Makhyak kita. Dia duit banyak. Ada 2.6 bilion kat rumah tak guna. Buat syarikat. Saya pun nak jadi rider. Tapi rider saya nak ambil hak jusasi lah. Kan? Jadi gitu. Baik. Okey. Cerita mukadimah kan kat 10 minit. Tak apalah. Isu semasa. Kan? Dan banyak lagi tuan-tuan. Kan? Ni ada kajian saya yang sebelum ni, hukum kebersihan pakaian bernajis menggunakan mesin basuh. dia dicetak, tak jual. Buku ni dicetak oleh Jabatan Mufti Pulau Pinang, edaran percuma. Saya ambil baru ni dengan tim saya, nak angkut banyak sangat. Jadi saya ambil work mine, saya distribute kat tempat-tempat saya mengajar. Saya akan tinggal kat masjid ni dua. Nanti ni ada saya bagi lagi. Mudah cerita, tuan-tuan buka website Jabatan Mufti Pulau Pinang, buka bahagian penerbitan, boleh download cuma. Tapi biasanya download ni seronok, tak baca pun. Cuma alah ustaz, buat kajian pasal mesin basuh saja. Bukan pasal mesin basuh, tapi kajian kita nak buktikan secara saintifik macam mana mesin basuh dan dobi yang pernah jadi isu tu dapat membersih dan menghilangkan 3 sampel najis yang kita ambil. Darah ni, kita ambil darah orang yang ada DNA, tuan-tuan. Darah ni kami mohon di Jabatan Kimia Pulau Pinang. Bukan darah hospital. Darah hospital dia tak ada dia panggil apa, DNA dia, sebab dia telah pastril. Dia dah tapih dah jenis-jenis darah A, O, apa semua ni. Darah hak betul ni dia kena 2 tempat. Sama ada kita ambil kat Jabatan Kimia hak original ataupun tangkap apa nama ni, Cik Yaakob kerat tangan dia ambil darah. Tapi dia ada prosedur dia, tak boleh. Sebab sehari orang cah kita kerana apa? Kerana cubaan bunuh, tak pasal-pasal. Jadi dia ada step-step dia. Jadi benda-benda tu lah tuan-tuan yang dicerita dalam ni. Darah kita bukan nak hilangkan darah kes bunuh. Cumanya kita nak ambil darah tu, kita nak consider macam darah orang perempuan lah biasa kan. Darah haid ni, nifas apa. Lepas tu najis. Kan? Najis hak betul ni kita ambil najis hak budak-budak lah. Kan? Adalah anak staff kita, ada anak tu kita ambil pampers dia. Kan? Kita ambil suruh dia berak, kita bagi RM10. Kan? Lepas tu kita ambil ayat genjin. Kan? Ayat genjin sebab hak biasa hak duk melekat kat baju kita tu lah. Ayat genjin ni ayat genjin original lah. Kan? Bukan kita ambil hak budak yang tak sampai umur 2 tahun tu, kita ambil hak besar sikit. Kan? Suruh dia kencin, bagi mais botol.
Lepas tu kita bagi kat dia voucher KFC. Jadi kita tuang anggota apa atas. Sebenarnya saya mengajar apa? Lupa. Kan, jadi nak cerita flow dia tu tuan-tuan at the end. Kan? Guna anggota apa? Ujian-ujian di makmal kimia ni. Bila kertas sebut hantar di makmal kimia ni hak paling accurate di Malaysia untuk nak kesan DNA kita ni, kes jenayah bila hantar kat situ memang clear. Tapi tuan-tuan, bila kata basuh kan. And result dia darah, air kencing, najis tadi kita sapu agak tebal. Hilang. Hilang. Maknanya dia tiada kesan. Jadi bila tiada kesan, kita membuat rumusan sebab mesin basuh tu biasanya dia akan basuh dua kali. Kan mula-mula buah ayam, kan lepas tu satgi dia putak-putak-putak-putak, dia release ayam, kemudian dia reload semula. Ikut tuan-tuan lah. Kalau tuan-tuan nak reload 10 kali kan terpulang lah. Kan ha, ni kita ikut hak yang standard mesin basuh. Kan kita nak check tengok mesin basuh tu mazhab apa. Kan Syafi'i kah, Hanafi kah, so. Result dia tu kita pergi hantar ke makmal kimia. Kita sidai tu dalam makmal, dalam makmal kita di UiTM tertutup. Sebab apa? Kalau katalah kita sidai kena cahaya matahari, tuan-tuan, cahaya matahari ni memang Tuhan buat. Dia dapat mematikan kuman. Dia mematikan DNA, tuan-tuan. Oh, dapat mematikan. Jadi kita tak tempat tertutup. Nak make sure yang kesan tu tak hilang. Jadi bila kata lepas basuh kering, kita pi buat ujian makmal positif negatif, kan result dapatan kita tuan-tuan dan puan-puan clear. Tak ada. Air kencing tak ada, apa tak ada, darah pun tak ada. Cumanya dia ada kesan sikit. Sebab apa? Sebab dia warna merah. Para ulama kita dalam kitab-kitab fiqh Syafi'iyah kita memang sebut kalau bab darah ni yuqfa. Ha? Orang kata apa? Min usri zawali launihi. Dimaafkan kalau kata warna tu kita basuh tenyeh tak hilang, dimaafkan. Asalkan dia punya ta'mun dia, rih dia, bau dan juga rasa clear. Jadi keluar fatwa, keputusan fatwa mengatakan penggunaan mesin basuh ni bersih. Lobi pun sama. Lobi lagi ni tuan-tuan. Walaupun ayak hak dia guna tu, asalkan ayak mutlak, walaupun kurang daripada dua kolah, clear. Oh, tak jadi isu dah. Siapa duk bangkit lagi isu kata pakai mesin basuh tak clear, kita sangkau dia. Tak bab betul ya. Ni. Kita dapat bajet 16,000 tuan-tuan beli mesin basuh hak baru. Jadi hak selebihnya tuan-tuan baca sini. Nah, kok-koklah tiba-tiba balik kan haji balik, orang perempuan kata, "Eh ustaz, saya kata pakai mesin basuh tak bersih." Kita sangkau dia. Okey, baik. Baik tuan-tuan. Sepintas lalu. Nah, saya tahu sebab tuan-tuan tak tanya. Bila tak tanya saya bagi masalah. Okey, selesai dua masalah. Hak Grab Food tadi dengan hak mesin basuh. Baik.